Assalamualaikum, Ji. Salam. Oi, nampak dari jauh memang dia lah tu. Tak jalan ni. Nak pergi sahur ni. Lepas ni nak pergi subuh pula. Biasa orang bujang kan? Kalau macam tu cantiklah. Baik Zul pun nak pergi sahur juga ni. Ya. Boleh lah tumpang sahur. Ha. Ayah, okey lah. Ya, ya. Boleh tumpang sahur. Tumpang sahur. Tumpang sahur. Tumpang sahur. Tumpang sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Biasa bulan puasa ni memang suka makan berat-berat banyak-banyak macam ni ke? Kadang-kadang tak agak. Kadang makan je apa yang ada balance kat dalam rumah kan. Pandai masak? Alhamdulillah lah. Boleh sikit-sikit. Kita campur-campur. Ha, macam ayah suka campur-campur. Seperti itu campur masukkan api lah inilah itu. Kita campur-campur. Apa kata kita makan lagi? Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak sebab topang bersahur sama-sama dengan Ayi. Betul, betul. Sama macam kakak. Ni kak kira kak? Tak bawa dompet. Kita bagi dia belanjalah sebab ni kerja dia. Kita sponsor okay, biasa artis kak. Okay, kita nak pergi kita nak pergi subuh kan? Nanti kita jom. Akak bayar eh. Terima kasih kak. Selamat berpuasa. Duduk. Tu ada lebih lagi. Aku sajalah.